So now, aloe vera ni kena potong tepi ni semua tajam-tajam eh. Don't go too far. Pak lendih-lendih. Okay, rasa dah cukup dah. Empat je aloe vera yang dah potong tadi. So, ni dia. Aloe vera masuk blender. Alright, nampak tak dia? Dia macam melekit-melekit. Bismillah. Hai semua, Assalamualaikum. Linda tak sangka sebab semalam Linda upload video tunjuk Linda buat minyak wangi. Respon bagus. Sampai ramai yang DM tanya minta nak beli, nak beli. Okey macam ni. Atas permintaan ramai, boleh Linda boleh jual. Tapi Linda tak boleh jual dalam botol yang besar. Dalam 50ml, 100ml tak boleh. Sebab Linda dah terangkan semalam yang oud yang Linda pakai ni, satu botol ni harga pun beribu-ribu. Jadi kalau Linda letak minyak wangi tu dalam botol 50 ataupun 100ml, minyak wangi tu akan jadi harga ribu-ribu macam kat pasaran. So apa yang anda boleh buat, anda tunggu botol, bukan botol ni, botol 5ml. Nanti anda buat minyak wangi resepi anda tu, dah siap botol, baru anda boleh jual pada siapa yang nak beli. So itu nanti dulu. Tapi tadi anda dah ambil aloe vera, dah potong, dah blend apa semua. So ini hasilnya, dalam ni adalah aloe vera. So anda nak buat hand sanitizer. Jadi anda letak dalam 30 gitu. Oopsie. Kalau kita nak buat hand sanitizer, lebih baik kalau kita gunakan alkohol, etanol, 99%. Barulah hand sanitizer tu akan berfungsi sebagai hand sanitizer. Tapi kalau anda dekat dengan sinki, anda dekat rumah ke, ada air, ada sabun, lebih baik cuci tangan dengan air dengan sabun. Tak payah pakai hand sanitizer. Gunanya hand sanitizer ni ialah bila tempat-tempat yang jauh daripada air, jauh dari sabun. Hari ni Linda punya alkohol cantik sikit. Terima kasih kepada kakak Linda Intan On. Linda letak Linda punya aloe vera gel tadi. So dia 1/3 dan kita punya alkohol ni 2/3. Sebab kalau aloe vera gel ni melebihi alkohol dan dia tak ada fungsi sangat. Untuk yang pakai hand sanitizer tak ada alkohol tu, ini ada terbaca lah kan. Dia cakap kalau hand sanitizer tak ada alkohol, tak ada fungsi sangat macam gitu. Itu yang Linda baca, yang Linda kongsikan eh. Jadi, Zara, tak boleh lah. Ini bukan oud. Nanti oud Mami kasih. Nanti oud Mami kasih. Sekejap, Mami kasih sikit. Zara, kalau Linda buat minyak wangi, nanti dia ulur tangan. Mana tangan? Tangan mana? Lepas tu, nanti dia ulur tangan. Dia minta kita letak sikit. Tak boleh banyak-banyak eh. Ni oud eh, mahal. Letak kat sini. Okay, sapu tangan, sapu. No, your left hand. Sini. Sapu tangan gitu. Pak. Sedap, pahit bau. Tak ada campur apa-apa oud ni. So untuk bagi dia ada bau sikit, dia tak adalah bau alcohol sangat, dia letak essential oil. Ini serai eh. Oops, setitik dua gitu. Alright. Oh, sedap bau dia. Ini bekas. Once again, kalau jauh dari air, dari sabun, baru pakai hand sanitizer. Tangan pun kena cara yang betul, eh. Siap dah Linda punya hand sanitizer. Tak jual. Thank you for watching. Just stay at home.